Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumpulan kami akan membentangkan dapatan daripada temu bual bersama 3 orang responden penganut agama Buddha berdasarkan tugasan kedua kami. Kami telah menemubual tiga orang responden berbeza iaitu responden pertama Dylan Chua berumur 19 tahun dari Wakaf Baru, Kelantan. Responden kedua Viren juga 19 tahun dari Wakaf Baru, Kelantan. Responden ketiga Puan Christina dalam lingkungan 30 tahun seorang pelancong dari Kuala Lumpur. Temubual dilakukan di tiga lokasi penting agama Buddha di Tumpat Kelantan iaitu Wat Macimarang, Mixiting Buddha, Wat Pickle Tong Standing Buddha dan juga Wat Hoti Vihat, Sleeping Buddha. Baiklah kita masuk kepada soalan dan jawapan responden dan hubung kait mengikut teori. Untuk soalan yang pertama, apakah ajaran utama dalam agama Buddha? Responden pertama menyebut tentang penganut agama Buddha disuruh untuk sembahyang, selain itu hormat kepada sami dan keselamatan raja. Responden kedua pula menjawab, mereka sembahyang pada hari Wesak dan sembahyang kadang-kala -kadang sahaja jika tiada perayaan. Responden ketiga menyebut tentang kepercayaan kepada Tuhan dan berdoa untuk meminta perkara yang diinginkan. Kebanyakan responden menyatakan ajaran utama dalam agama Buddha ialah sembahyang. Penjelasan mengikut teori, ajaran utama agama Buddha bertumpu kepada empat kebenaran mulia dan jalan lapan lapis yang menekankan usaha mencapai pencerahan nirvana berbanding penyembahan Tuhan secara eksklusif. Hal ini mencerminkan perbezaan tafsiran dan kefahaman dalam kalangan penganutnya. Baiklah, kita masuk kepada soalan yang kedua. Amalan harian dan waktu sembahyang penganut Buddha. Jawapan yang diberikan oleh responden berbeza-beza. Ada yang bersembahyang setiap hari, ada yang hanya sembahyang pada tarikh-tarikh tertentu. Kebanyakannya menjawab tidak tentu atau tiada waktu yang khusus. Penjelasan mengikut teori, dalam agama Buddha aliran Theravada, ibadah seperti meditasi, pembacaan parita iaitu ayat kitab suci dan puja uh, iaitu sembahyang atau perhormatan diwat dilakukan secara fleksibel bergantung kepada masa dan keadaan individu. Hal ini selari dengan teori amalan ritual dan kepercayaan sebagai sesuatu yang berubah mengikut latar sosio budaya. Penganut Buddha tidak bersembahyang mengikut waktu tertentu seperti umat Islam. Sebaliknya, mereka mengamalkan puja, meditasi dan bacaan ayat suci sebagai satu bentuk latihan rohani. Amalan ini bertujuan mendidik diri ke arah pencerahan nirvana, bukan penyembahan Tuhan secara mutlak. Yang keempat, tujuan sembahyang menurut penganut agama Buddha. Responden mengatakan tujuannya adalah untuk keselamatan diri dan banyak lagi. Penjelasan mengikut teori, dalam agama Buddha, sembahyang dikenali sebagai puja dan tujuannya sangat berbeza berbanding sembahyang dalam agama seperti Islam atau Kristian. Tujuan utama sembahyang dalam agama Buddha ialah untuk memberi penghormatan kepada Buddha sebagai guru agung bukan untuk menyembah Tuhan secara mutlak. Penganut akan melakukan puja di hadapan patung Buddha sebagai simbol ingatan dan perhargaan terhadap ajarannya yang dikenali sebagai Dhamma. Selain itu, sembahyang juga bertujuan untuk menenangkan fikiran, membersihkan hati daripada sifat negatif serta menguatkan semangat rohani agar terus mengamalkan jalan lapan lapis dan prinsip moral dalam kehidupan. Amalan puja ni juga dianggap sebagai perbuatan baik yang dapat menghasilkan karma positif sekaligus membantu penganut dalam perjalanan menuju nirvana iaitu kebebasan daripada penderitaan dan kelahiran semula. Secara ringkasnya, sembahyang dalam agama Buddha adalah satu bentuk latihan rohani yang menumpukan kepada perubahan diri bukan penyembahan Tuhan seperti dalam agama Tauhid. Jadi kita akan pergi kepada soalan yang kelima iaitu kepercayaan kepada Tuhan. Responden ketiga menyatakan bahawa penganut Buddha percaya kepada banyak Tuhan seperti Kuan Yin Tan, Sleeping Buddha dan banyak lagi. Penjelasan Walaupun Buddha tidak dianggap sebagai Tuhan, namun pengaruh budaya khususnya dalam aliran Mahayana telah mewujudkan unsur politeisme seperti kepercayaan kepada makhluk suci seperti Bodhisattva mengikut teori kepercayaan manusia ini cenderung mempercayai sesuatu yang memberi motivasi kepada ibadat dan kehidupan rohani. Secara asasnya, agama Buddha tidak mempercayai Tuhan sebagai pencipta alam atau sebagai tempat pergantungan mutlak seperti dalam agama Islam, Kristian atau Yahudi. Sebaliknya, ajarannya lebih menumpukan kepada usaha individu untuk mencapai pencerahan iaitu nirvana melalui amalan rohani, meditasi dan kehidupan bermoral. Maka secara keseluruhan agama Buddha dilihat lebih kepada falsafah hidup dan latihan rohani dan bu bukan agama yang berpusat pada penyembahan Tuhan mutlak. Seterusnya soalan keenam, nama kitab suci Buddha. Kebanyakannya re responden tidak mengetahui nama kitab suci Buddha. Mereka menyatakan bahawa kitab suci hanya mampu dibaca oleh sami sahaja. Kitab suci utama dalam agama Buddha aliran Theravada ialah Tipitaka juga dikenali sebagai Pali Canon yang ditulis dalam bahasa Pali yang merangkumi tiga bahagian utama Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka dan Abhidhamma Pitaka. Bagi aliran Mahayana dan Vajrayana, mereka turut mengiktirafkan pelbagai sutra tambahan seperti Lotus Sutra dan Heart Sutra yang ditulis dalam bahasa Sanskrit, Cina atau Tibet. Namun, tidak semua penganut membaca atau mengamalkan kandungan kitab-kitab ini secara langsung. Hal ini membuktikan bahawa pengetahuan teori agama tidak semestinya diamalkan secara literal kerana pengamalan seseorang banyak bergantung kepada latar sosio budaya, pendidikan dan tradisi setempat. Seterusnya, soalan yang ketujuh, maksud karma, pembalasan dalam agama Buddha. Kebanyakan responden tidak tahu apa maksud pembalasan. Karma atau pembalasan dalam agama Buddha merujuk kepada tindakan moral individu yang membawa kesan tertentu. Perbuatan baik akan menghasilkan karma baik yang akan membawa kebahagiaan. Manakala perbuatan buruk menghasilkan karma buruk yang membawa penderitaan, sama ada di dunia ini atau dalam kitaran kelahiran semula ataupun dipanggil samsara. Jika seseorang berbuat baik seperti membantu orang lain dengan ikhlas, dia mencipta karma positif yang boleh membawa kepada rezeki, ketenangan atau kelahiran semula yang lebih baik. Sebaliknya, membunuh atau menipu menciptakan karma negatif yang membawa penderitaan atau kelahiran semula yang buruk. Okey jadi untuk soalan 8 dan 9 kami menanyakan tentang perayaan dan cara sambutan orang beragama Buddha. Okey jadi uh, kesemua resmod menyatakan bahawa perayaan utama dalam uh, agama Buddha adalah ketika Hari Wesak. Terdapat juga beberapa perayaan lain yang disambut oleh mereka. Okey jadi cara menyambut perayaan ini ialah dengan bersembahyang main air dan menziarahi patung-patung white. Okey, jadi Hari Wesak ini merupakan perayaan terpenting dalam agama Buddha kerana ia memperingati tiga peristiwa utama dalam kehidupan. Uh, Siddhartha Gautama Buddha iaitu kelahiran, uh, pencerahan ataupun nirvana uh, dan kewafatan, parinibbana yang dipercayai berlaku pada hari yang sama menurut kalendar dan tradisi agama Buddha. Okey, jadi penganut agama Buddha menyambut Hari Wesak dengan pelbagai aktiviti keagamaan dan kebajikan mereka akan mengunjungi kuil ataupun wat melakukan uh, upacara pemujaan menyertai upacara membasuh patung-patung Buddha serta melakukan abalan uh, kebajikan uh, seperti memberi dana kepada sami melepaskan haiwan seperti burung atau ikan dan membantu golongan yang memerlukan Okey jadi selain Hari Wesak, agama Buddha turut menyambut beberapa perayaan lain seperti Asalha Puja, Mara Puja, Uposatha dan Tahun Baru Buddha. Jadi perayaan ini menjadi ruang untuk penganut uh, mengukuhkan amalan rohani, memperingati ajaran Buddha serta menghayati nilai-nilai moral dan kebajikan dalam kehidupan seharian. Okey, seterusnya untuk soalan ke-10, kami menanyakan tentang bahasa utama yang digunakan oleh penganut agama Buddha. Okey, jadi responden pertama menyatakan uh, bahawa bahasa utama Buddha ialah bahasa Thailand. Mereka juga bersembahyang dalam bahasa Thailand. Uh, responden ini juga turut menyatakan bahawa peran agama Buddha bukan sahaja menggunakan bahasa Siam, malah menggunakan bah bah bah, pelbagai bahasa seperti bahasa Melayu, Cina, Inggeris dan lain-lain. Bahasa yang digunakan oleh penganut agama Buddha berbeza mengikut tempat dan aliran. Penganut Theravada seperti di Thailand dan Sri Lanka banyak menggunakan bahasa Pali sebabnya kitab suci mereka ditulis dalam bahasa itu. Kalau aliran uh, Mahayana pula mereka menggunakan bahasa Sanskrit dan juga bahasa Cina kalau di China. Manakala aliran uh, Vajrayana di Tibet juga menggunakan bahasa Tibet. Tapi uh, tetapi untuk ibadat harian kebanyakannya menggunakan bahasa tempatan masing-masing. Responden menyatakan bahawa beliau hanya tahu tentang kewujudan tempat ibadat. Responden pertama iaitu Li Leng Chua menyatakan bahawa suatu ketika dahulu hanya satu sahaja tempat ibadat di Kelantan iaitu Wat Tok Raja yang dibina di sekitar tahun 1925 oleh Rahib Luang Krop. Selepas itu, Buddha semakin berkembang dan wat ataupun tempat ibadat Buddha semakin bertambah. Termasuklah wat macamaram iaitu patung duduk yang terbesar di Asia Tenggara. Penjelasan. Agama Buddha diataskan oleh seorang tokoh yang bernama Siddhartha Gautama iaitu seorang putera bangsawan yang lahir di India Utara sekitar abad ke-6 sebelum Masihi. Setelah melihat penderitaan hidup seperti sakit, tua dan mati, beliau meninggalkan kehidupan istana untuk mencari jalan keluar daripada penderitaan. Setelah meninggalkan kehidupan mewah dan bermeditasi selama bertahun-tahun, beliau mencapai pencerahan rohani di bawah pokok bodi. Sejak itu, beliau dikenali sebagai Pelarangan Buddha yang bermaksud yang telah sedap. Pelarangan ini diberikan uh, ni diberikan oleh pengikutnya dan menjadi asas kepada ajaran agama Buddha. Ajaran ini menekankan usaha individu untuk mencapai kebebasan daripada penderitaan melalui jalan lapan lapis dan empat kebenaran mulia. Agama Buddha kemudian berkembang ke pelbagai rantau Asia termasuk Asia Tenggara dan membentuk uh, beberapa aliran utama seperti Theravada, Mahayana dan Vajrayana. Di Tanah Melayu, agama Buddha termasuk sejak sekitar abad ke-3 Masihi dibawa oleh pedagang dan sami dari India dan China. Ia tersebar di kawasan seperti Lumah Bujang iaitu di Kedah dan Pantai Timur melalui pengaruh kerajaan Hindu-Buddha seperti Langkasuka dan Sriwijaya. Di Kelantan pula, pengaruh agama Buddha dapat dikesan melalui hubungan perdagangan dengan India Selatan dan Siam serta kerajaan awal seperti Langkasuka dan Patani. Penemuan arkeologi seperti patung Buddha Gasa di beberapa kawasan menunjukkan agama Buddha pernah bertapak di Kelantan sebelum kedatangan Islam. Namun selepas kedatangan Islam, ajaran Buddha beransur-ansur ditinggalkan dan digantikan dengan agama Islam sebagai agama yang dominan. Baiklah, kesimpulannya, penemuan ini membuktikan kebenaran teori kepercayaan yang menyatakan bahawa kepercayaan individu mempengaruhi perlakuannya. Walaupun ketiga-tiga responden tidak sepenuhnya memahami doktrin agama Buddha secara formal, mereka tetap menjalankan ibadat berdasarkan kepercayaan terhadap keselamatan, keharmonian dan kesejahteraan. Ini menunjukkan bahawa ibadat bukan hanya didorong oleh pengetahuan teks suci tetapi oleh unsur budaya, pengalaman dan norma komuniti. Ya, Di samping itu, kami menyedari bahawa agama adalah sesuatu yang hidup dalam berbagai bentuk. Ada yang mengamalkannya secara ritual harian, ada juga mengikut acara perayaan atau tari-tari tertentu. Maka dalam konteks Malaysia yang pelbagai agama, memahami corak amalan seperti ini sangat penting untuk membina kefahaman dan toleransi antara penganut agama yang berbeza. Islam sendiri mengajar kita, liya ta'arufu, iaitu untuk saling mengenal dalam surah Al-Hujurat ayat 13. Dalam subjek perbandingan agama, mengenal itu bukan bersetuju tetapi untuk memahami dan mendidik dengan ilmu. Baiklah, cadangan yang boleh kami Sertakan adalah sebagai pelajar bidang syariah kami mencadangkan supaya pendekatan dalam mempelajari agama lain khususnya dalam subjek Mukronah al-Adyan perlu lebih bersifat eksploratif dan berasaskan realiti masyarakat bukan hanya bersifat teori. Pendekatan ini bukan bertujuan menyamakan agama tetapi untuk memahami latar kepercayaan masyarakat bukan Islam secara ilmiah dan berpandukan prinsip syarak. Kami juga mencadangkan agar usaha dakwah Islam dilakukan berasaskan kefahaman terhadap kepercayaan sebenar penganut agama lain supaya mesej Islam sampai secara hikmah dan tidak prejudis. Di peringkat universiti Kursus perbandingan agama wajar dikiatkan melalui kaedah kerja lapangan seperti temubual, lawatan dan diskusi antara pelajar pelbagai latar. Pendekatan seperti ini membuka ruang untuk mendidik dengan hujah, bukan emosi. Selarilah dengan firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 125. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sadaqallahul Azim. Maksudnya, suruhlah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan nasihat yang baik.